di tahun Desember tahun 2020. Banyak yang gravel, putus-putus. Beginilah keadaan jalan Sepulut pada ketika ini di tahun Desember tahun 2020. Banyak yang gravel, putus-putus, tidak juga berlubang-lubang lah, tapi banyak jalannya begini. Jadi kita harap kerajaan akan memandang serius perkara ini, disebabkan jalan ini sentiasa juga menjadi laluan daripada Tawau ke Keningau, daripada Keningau ke Tawau. Ini bukan saja baru, sudah sekian lama jalan ini begini sebenarnya. Bukan saja di tempat ini, kalau daripada Sepulut ke Kelabakan ini boleh dikatakan banyak jalannya rosak begini. Kita pun dah tahu lah macam mana, kenapa, semua ada pembaikan ataupun tidak. Jadi beginilah. Lepas tu dia punya jalan ni keriting-keriting, nampak-nampak macam rata, tapi sebenarnya dia tidak rata tu. Boleh menyebabkan, kalau orang nak nampak, boleh menyebabkan kerosakan kepada keringkis kereta. Kelabakan 133 km lagi. Kita sudah selepas ini apa nih, Meliau Basin kawasannya.